Kau
Bien, va. Oh,
A few moments later. Ha!
Lakate, lakate, lakate. Tep ahí. Anda, golo. Cuesta de cuerda. Mà nó phải tu đặc kẹt rồi đấy, nó pết anh nhau có mà hả này anh nèo là số cơ
alik kami nak dimudik. Ha, hati-hati. Hilang orang kemudik. Lama selanjutnya. Ay, jago dia mudik, jago dia mudik. Jangan dibayar lalu, jangan dibayar lalu. Ah, di puncak, di puncak. Ah, jago dia balik tu, jago dia balik. Ya, tu ah. Ah, dia au, dia au. Ah, yo, lama serak, lama serak. Ah, nanti sandia tanah merah, hati-hati, sandia tanah merah. Ah, sanak kami nanti dalam laut selapan. Ah, bau, kalau bau. Ah, yo. Tuh cek lagi. Hai, lama manje, lama manje. Ah, kau ni. Kau jalan. Kau keluar. Kau sambil kau keluar. Kau keluar. Kau keluar. Kau keluar. Kau keluar. Nello, Nello, Nello. Ini ambil. Oi, lampir kemari lah. Kadang di siap kadang tu kau. Tanah sirah kau. Ya, Ma. Tunduk. Ah, tuan di Taruko lah balik kejaran tuan di Taruko.